Ini kisahku ketika umur 2. Paling meletek lah, saya Samsung Malaysia. Betul Samsung. Itu yang apa? Itu aja. Alright. Kaki. Tapi ni tepi je. Alah. Ini tarik dulu. Itu dari sini. Baik ni. Kaki lah. Kaki betul. Sana sini pula ada support. Ya. Bagai aduk ke bawah. So, sama perlu ke belakang lah. Wire juga. Okay, dia tak tepi dulu. Kaki sama tak tepi dulu. Bapak boleh kaki ya. Baik, balik. Okay. Ni buat pasang kaki. Ni buka sikit. Okay. Kotak tiga tahap. Lagi main bang eh. Bumi nak bunuh abang ni kita pergi pun abang nampak. Gol. Allah. Angkat. Apa itu mana? Gambar begini kan? Okey lah.